Untuk keselamatan anda, sila berhati-hati ketika melangkah dan pegang pada susur tangan semasa menggunakan anak tangga atau tangga bergerak. Penumpang warga tua, penumpang bersama anak kecil atau yang membawa barangan besar atau anda merasa kurang sihat, sila gunakan lift. உங்களது பாதுகாப்பை கருத்தில் கொண்டு நகரும் படிகள் அல்லது மாடிப்படிகளை பயன்படுத்தும் போது தயவு செய்து கைப்பிடிகளை Come on.